Okey, assalamualaikum geng. Okey, kembali lagi bersama saya Edstone Beta. Okey, hari ni saya rasa saya nak review baju lah. Okey, baju yang saya buat untuk team saya kan. Okey, baju yang macam saya pakai ni, saya nak open order untuk batch ketiga. Batch ketiga ni maknanya pengambilan yang ketiga. Okey. Kita akan review baju ni. Baju team Beta Baling Kedah TBBK. Okey, yang macam mesti ada orang, mesti korang ada tengok punya siapa yang pakai kan. Memang agak ramai yang pakai sebab dah 100 lebih order dah. Okey, ni untuk yang ketiga, untuk penutupan. Okey, batch yang ketiga ni batch yang last. Okey, so kita nak review baju ni, okey. Okey, jom. Okay, geng, saya sekarang bersama dengan model saya. Okey. Saya nak tunjuk apa yang ada dekat baju ni. Okey. Logo di bahagian dada kiri. Okey, nampak logo ni TBBK hashtag jangan duk terbang. Ni ada English hybrid Avatar Gendi. Okey, ni logo di bahagian kiri. Kiri dada. Okey, nama pula di bahagian dada kanan. Tengok tulisan dia. Okey, cun kan. Okey, nama ni RM45 free, nama free. Okey. RM45 tu siap nama. Okey, so hampa tak payah pening-pening dah. Alright, di bahagian lengan kanan ada logo apa? Semestinya logo Malaysia kita lah. Logo bulat Malaysia. Okey, di bahagian lengan kiri pula semestinya logo Jata Negeri Kedah sebab kita team ni asal daripada Negeri Kedah lah. Tapi siapa nak order tak kisahlah, negeri mana pun saya open. Sebab saya tak resist sebab ni memang asal team daripada Kedah. Dia kena buat macam tu lah kan. Okey. Okey, di bahagian belakang lah. Ni yang paling menarik lah bagi saya untuk baju ni, team Beta Baling Kedah dengan logo dah sebesar penyepak. Okey, kat sini kat logo ni ada logo apa, bendera Kedah. Okey, Avatar Candy. Okey, tengok ah. Dia punya sisik ni seketul-seketul nampak. Okey, English Hybrid. Ini lagi lah. Ini ikan ni, model ni ikan yang betul lah. Ikan ni pernah, tak silap saya, pernah menang GC tu tak silap. English Hybrid ni memang cantik. Sisik seketul-seketul nampak. Okey, tengok. Biji padi pun mau nampak kan. Okey, TBBK jangan duk terbang. Okey. So dekat baju ni akan ada copyright. Copyright ni apa? Okey, tengok. Copyright TBBK 2020. Bermakna baju ni khas, memang akan ada copyright. Okey, so untuk orang yang lain takkan boleh lah. Takkan boleh copy sebab benda ni dah rasmi TBBK punya team. TBBK punya, okey. Okey, lupa di bawah sekali ada Malaysia Truly Asia. Okey, ni sebagai orang kata kata sponsor lah. Orang kata melawat Malaysia ni kan. Gitu. Okey. Cun. Bahagian baju ah. Okey, baju ni kain jenis microfiber. Okey, tengok microfiber. Microfiber jenis baru ah. Okey. Kain ni selesa, amat selesa dipakai, tidak panas. Sebab tu kita buat kain jenis microfiber. Dia jenis microfiber ni, yang jenis ni dia cutting fit. Okey, makna kata cutting fit ni sesuai lah pakai. Border nampak segok kan, nampak cutting body. Okey. So macam biasa saya cakap, penambahan collar. Okey, ni contoh lah. Ada contoh ni. Ni collar dia ada siap butang 3 biji butang. Okey, ni penambahan collar tambah RM5. Okey, okey, kalau untuk lengan panjang RM5 penambahan dah. RM5. Kalau macam biasa RM45. Contoh kalau ambil collar dengan lengan panjang tambah lagi RM10. Okey. Okey geng. Okey, ni corak-corak yang ada di baju. Dia macam ombak tau. Okay, ni bahagian depan. Okey, bahagian belakang pula. Okey, di bahagian belakang pun sama. Ada ombak-ombak. Orang kata ombak rindu lah. Dengan lengan. Okey, yang lengan ni nampak, orang kata nampak klasik sikit lah. Dengan ada benda ni kan. Sama juga di lengan bahagian belah kanan. Okey. So siapa yang berminat boleh PM saya. Okey, 0166753745. Alright. Okey, so untuk detail, untuk size kita buka daripada size SS ke atas. 3SS pula. SS ke atas. Okey. So siapa yang berminat boleh PM saya. Okey. Okey geng. Okey, untuk baju ni close order. Close order ni 29 hari bulan 11. Okey, kira 29 hari bulan 11 tu tak, kita dah tutup.
So payment kita ambil bila dah order siap dengan payment, kita baru ambil nama. Okey, maknanya tak boleh lah kalau abang saya order ni tapi duit nanti saya bayar. Okey, itu kita kena bincang dulu lah. Okey, seeloknya bayar deposit lah, sebab saya tak mau kalau macam orang order baju kan, orang order tapi duit belum bayar, bila duit baju tu dah siap, dia cancel. Okey, so nak bagi siapa baju tu kan, sebab dah ada sekali nama. Okey, so kalau nak bayar nanti, sila bayar deposit dulu. RM10 ke RM20 ke. Okey. Okey, so 29 ni kita tutup. Okey, berkenaan dengan pos ah. Okey, pos untuk Semenanjung Malaysia kita ambil RM10 sahaja. Okey, RM10 tu limit dia 4 helai baju. Okey, so untuk Sabah dan Sarawak kita ambil RM15. Okey, RM15 untuk Sabah dan Sarawak. So sebenarnya ramai dah yang order daripada Sabah, Sarawak pun dah ada. Daripada seluruh Malaysia ni, paling jauh Johor lah. Okey. Untuk kawasan berdekatan yang stay dekat kawasan Baling ni. Okey, kawasan saya stay dekat Baling. Okey. So kita boleh COD. Okey, untuk COD penambahan sebanyak RM5 di kawasan Baling sahaja. Okey, so kita ambil RM5 tu untuk cas COD lah. Baju tu kan. Okey, baju dijangka siap bulan 12. Sebab 29 bulan 11 tu kita dah keluar order. Okey, mungkin makan masa selama seminggu atau 2 minggu untuk baju tu siap. Okey, ni makna kata ni pre-order lah kan untuk baju ni. Okay guys, so jangan lupa support Aston Beta dengan team saya TBBK, insyaAllah. Thank you for subscribe. Assalamualaikum.